Kumpulan I Am Nita bukan kumpulan muzik baru yang perlu diperkenalkan lagi. Mereka sudah mempunyai beberapa single hit seperti Sakit dan Ilusi. Namun penyertaan vokalisnya iaitu Nita secara solo dalam program reality Big Stage membuatkan peminat keliru dan beranggapan kumpulan tersebut sudah pun dibubarkan. Ini Komunita. Okay, sebenarnya confusion tu tidak boleh dinafikan lah sebab memang Nita dikenalkan dengan band I Am Nita kan. Jadi macam Nita ni, okay ni statement lah ni. Banyak orang ingat macam I Am Nita dah bubarkan apa semua, sebenarnya tak. Nita ambil peluang ni untuk Big Stage sebab nak cabar diri Nita as an artist. Sebab Nita sebelum ni dengan I Am Nita, kita band, konsepkan band, kita mungkin boleh buat genre yang kita utamakan. Tapi yang ni is more to exploration. Apa Nita boleh buat, apa Nita tak boleh buat. Bandmate saya pun seorang kat Russia tadi. Patrick pula dah bakal kahwin. Yeay! So macam hopefully kalau Nita dapat sampai final lah. Kalau sampai final maksudnya 2 bulan. So dalam 2 bulan tu memang Nita ambil time untuk fokus diri sendiri. Dan apa yang Nita belajar kat Big Stage, Nita nak implementkan kepada performance Nita di masa depan. Nita kat sini, yang I Am tu. Yang I Am lagi dua orang. Apa kata mereka? Mereka memberi sokongan penuh ke macam mana? Sebab kita tak tahu implikasi bagaimana, positif ataupun negatif. Kita tak tahu lagi setakat ini. Tadi salahkan penonton sebab dia orang tak nampak. Salah seorang bandmate saya sebenarnya datang hari ni. Dia datang, dia buat vlog, dia tolong Nita record apa semua. And dia pun obviously bandmate Nita memang antara orang yang paling awal tahu masa ni. Okay. And saya punya bandmate daripada Russia pun, dia akan balik daripada Russia untuk tengok performance. Jadi macam sokongan daripada bandmate tu sangat penting. And masa Nita nak masuk benda ni pun, Nita memang tanya dia orang, okay tak kalau Nita masuk ni jap apa semua. And dia pun cakap, go lah, why not apa semua kan. Sebab mana tahu, kita tak tahu benda ni rezeki. Dalam rezeki kita boleh belajar banyak benda. Okay, tadi sebenarnya dekat sini media belum apa-apa pun, wartawan, beberapa wartawan pun dah mempersoalkan kelayakan Nita untuk masuk dalam bisnes. Sebab apa kalau mengikutkan terma dan syarat program ni ialah mengikut nak tengok berapa banyak view di social media mereka. Nita viewnya dikira daripada I Am Nita, bukannya Nita. Apa komen Nita untuk menjelaskan perkara ini? Okay, sebab sebelum ni pun banyak orang confuse lah. Lagu Sakit, yes, memang milik I Am Nita. Tapi video yang buat diorang perasankan Nita is actually video yang Asal Kau Bahagia. And Nita pun memang pernah banyak kali buat macam cover. Alah, cover tu simple-simple je, bukan yang macam cover official pun. Tapi dia macam terviral sekejap. I think mungkin diorang tengok, okay, perempuan ni mungkin ada, perempuan ni, okay, Nita ni mungkin ada potensi untuk be an individual artist and also a band. Saya ni tak letak box tau. I don't want to be in a box. Macam kalau I band, I band. Nah, saya jadi macam tu. But at the same time, nak educate ke orang. Just because I'm not with my band, doesn't mean macam I out. Macam tu. Let's see lah, let's see lepas-lepas ni kan. Lepas 8 minggu jika ada rezeki sampai ke peringkat akhir, orang lagi suka tengok Nita sebagai Nita, bukan sebagai I Am Nita. Let's see, apa? Tapi pangai Nita akan samalah. Dia complicated a bit. Tapi Nita pun akan, semua ni Nita akan belajar juga macam mana nak handle. Band music is my passion sebab I get to play dengan instrumen apa semua kan. Tapi as an individual artist, I always look up to like Ariana Grande or like, you know, all those artists. Sebab they're alone on stage, all the dancers, everyone look at them.